kayak gue ya. Kayaknya saya mau ada belum sikun. Lah, sikun. Eh, sikun. Ah, aku tak tahu. Boleh balik. Eh, boleh sini nol. Ya, itu sui bala tu. Video apa kali itu? Sat lagi itu macam mana tak kau nak? Kau tak? Kau dah kau cut tu asal. Kau nak? What?